Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Miftah Hukum Ali Kamri Muhammad Ikram. Saya daripada kelas 4 FT. Unit beruniform saya ialah tunas kadet remaja sekolah. Hari ini saya akan menunjukkan cara untuk membuat sandwich yang sihat dan senang. Kita perlukan roti, tuna, sos salad, lada hitam, mayonis, salad, tomato, cili, lemon, butter, cheese dan telur rebus. Kawan-kawan sudah bersedia? Jom kita mulakan. Langkah pertama ialah masukkan telur rebus ke dalam bekas. Kemudian hancurkannya. Langkah kedua, masukkan tuna ke dalam bekas. Kemudian, letakkan lada hitam. Sos salad. Dan mayonis. Kuahkan sedikit lemon. Kawalkan sehingga sebati. Baiklah kawan-kawan, kita akan potong rotinya. Sepukan butter di atas roti. Letakkan sekeping keju di atas roti tadi. Kemudian susunkan salad dan tomato. Kemudian letakkan tuna, telur dan bahan-bahan yang telah kita gaulkan tadi. Akhir sekali, kita potong sandwich untuk bentuk yang lebih menarik untuk disusun di atas pinggan. Inilah sandwich kita kawan-kawan. Selamat menjamu selera.